Kerajaan mengumumkan kenaikan skim subsidi harga padi daripada RM360 per tan metrik kepada RM500 per tan metrik berkuat kuasa esok. Dan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata dengan langkah itu bermakna pesawat akan menerima sekurang-kurangnya RM1,700 per tan metrik dan secara tidak langsung meningkatkan pendapatan golongan itu. Menurutnya, kenaikan kadar SSHP itu melibatkan implikasi kewangan tambahan sekitar RM360 juta setahun dan dengan itu jumlah peruntukan SSHP akan mencecah RM1 bilion setahun. Beliau berkata demikian ketika berucap pada program sentuhan Agro Madani peringkat Negeri Perak di dataran Kerian Permai hari ini. Menurut Anwar lagi, ia merupakan kenaikan terbesar SSHP sejak beliau menjadi Menteri Kewangan kira-kira 25 tahun lalu.